Korang pernah tak kena masalah macam ni? Bila on aircon je, terus kereta bergegar, semput-semput macam nak mati, RPM pun turun jadi rendah. Tapi aku jumpa penyelesaian je. Jom. Assalamualaikum dan hello semua. Hari ni saya nak tunjukkan cara repair kereta bergegar, timing jadi rendah dan mati bila kita on aircon macam ni. Okey, ini adalah kereta Proton Wira 1.5 carburetor ya. Bila kita start kereta ni, RPM okey and kereta tak bergegar sangat lah. Tapi lepas kita on aircon je, kereta bergegar. Sebelum ni okey je, tiba-tiba je jadi macam ni. Korang boleh tengok kat meter RPM tu, dia jadi rendah bila kita on aircon. Sepatutnya bila kita on aircon tak akan beri kesan sangat, sebab kereta biasanya telah dilengkapi dengan sistem penstabilan timing bila on aircon. So, apa masalahnya sekarang? Jom kita tengok kat bahagian depan enjin tu. Okey, kat sini saya nak kongsikan 5 step cara nak troubleshoot. So, step pertama, korang kena check dulu hose-hose kereta ni. Pastikan juga check yang dekat bahagian bawah tu ya. Kalau okey, tak ada koyak, kira okey lah tu. Lepas tu check bahagian kanan pula. Tengok sambungan hose dari sebelah tadi tu. Kita tengok mengalir ke sini. And kalau tak ada bocor, kira hose tak ada masalah lah. Okey, step kedua. So sekarang kita kena test, tengok bahagian timing pula. Ni lah sistem penstabilan timing yang saya cakap tadi tu. Bila kita on aircon, vacuum pump ni akan push level timing ni supaya timing akan dinaikkan. So tak adalah kereta semput-semput nak mati. So korang boleh lah try tekan level tu slow-slow. Kalau boleh tekan and timing naik, maksudnya sistem ni tak jam lagi lah. Okey lah. Okey, step yang ketiga, test bahagian vacuum pump. Cara nak test senang je. Korang just cabut kedua-dua kabel yang masuk ke FICD ni. Function FICD ni macam valve je, on off. So korang cabut hose tu, then korang rasa salah satu daripada hose ni dia macam vacuum. So dia macam menyedut lah. Cara nak test dia macam ni. Korang sambungkan dua hose tadi, lepas tu korang tengok dekat vacuum pump yang dekat bawah, dekat carburetor tadi tu, bergerak-gerak tak macam ni. Kalau bergerak and boleh tolak timing level kat carburetor tu, maknanya vacuum pump ni tak ada masalah. Step keempat, test wiring FICD. Okey, sekarang ni dari FICD korang cuba trace wire dia datang dari mana. Biasa Proton Wira punya dia akan lalu dekat filter dryer aircon kat sini. Ni korang nampak tak ada fuse kat sini. So kita tak tahu fuse ni okey ke tak. So kita kena test wiring dia guna multimeter. Mula-mula cabut konektor FICD ni, ambil multimeter dan settingkan kepada voltage DC. Lepas tu cucuk probe multimeter tu macam ni untuk test voltage dia. Tangan sebelah kanan pegang kamera pula, so struggle sikit lah nak cucuk. Okey, pastikan aircon dalam keadaan on ya. Okey, kalau tengok kat multimeter, reading dia adalah 0.3 volt. Sepatutnya 12 kalau hidup. So maksudnya kat sini fuse ni mungkin dah rosak. Okey, kita buka fuse dulu. Buang tape dia. Oops, tapi sebelum tu jangan lupa untuk tutup enjin dan cabut terminal bateri ya. Okey, barulah selamat sikit nak buat kerja kan. Tape ni pun dah keras dah lama, so payah sikit nak buka. Tengok fuse-nya pun dah tak rupa apa dah reput teruk. Nak test sama ada dia okey ke tak okey adalah dengan menggunakan multimeter yang disetkan kepada continuity. So, korang tengok memang tak ada connection. So, memang fuse ni dah rosak lah. So, tak payah cerita banyak, gantikan aja dengan yang baru. So, ni adalah model fuse yang aku nak ganti. Fuse asal guna 7 ampere, tapi aku tak ada 7 ampere. So, aku pakai je lah yang 10 ampere ni. Dia boleh je asalkan jangan beza jauh sangat. Oh ya, kalau korang nak beli fuse ni, aku ada sediakan link di description di bawah. So korang potong fuse lama,
keluarkan copper dalam dia. Lepas tu korang adjust lah agak-agak panjang mana nak potong. And aku guna wire shrink ni untuk balut wire tu. Kalau korang tak ada benda tu, nak balut terus guna electrical tape pun tak ada masalah. Seterusnya, test continuity. Ada bunyi, betul tak? Ada bunyi, baru betul. Then, kita shrinkkan wire tu supaya dia grip. Alright, siap. Lepas tu, kita test on aircon. Jangan lupa pasang balik terminal bateri tadi tu. Kang tak boleh start pula kereta. Okay, moment of truth. Tengok timing tak drop. So masalahnya adalah fuse je yang rosak. Boleh DIY sendiri guys. Korang juga boleh try cabut soket pada FICD tadi dan tengok benda tu berfungsi ke tak. Macam ni. Oh ya, step kelima tak ada kan? Step kelima ni tukar je FICD tu. Kalau kau dah buat semua step yang awal tadi tu tapi masih tak okey, masih drop juga dia punya timing. Aku ada letakkan link pembelian di description di bawah. Okay guys, jumpa lagi pada next video. Jangan lupa like, share and subscribe. Dan tekan loceng yang ada di sebelah dia. Assalamualaikum. Dan bye.